سمع الله لمن حمده. Menerusi satu perkongsian video memaparkan sebuah keluarga yang sedang solat maghrib secara berjemaah. Apa yang mencuit hati adalah apabila datang seorang budak lelaki untuk solat bersama mereka. Lebih melucukan, semasa hendak sujud, tangannya ditarik oleh lelaki yang berbaju merah kerana ruang untuk sujud sempit. Perkongsian tersebut, rata-rata netizen terhibur melihat telatah budak lelaki itu. Samiallahu liman hamida. Allahu Akbar. Allahu Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.